Cuma dia dalam level ni kita akan banyak hafal dulu sebab dia perubahan tu dia ada banyak marhalah masalah muqtal ni. Okay, dia tengok faslun fil muqtal, bab pada menyatakan muqtal. Okay, kata dia al muqtal tu itu fi'il muqtal, apa dia, dia punya definisi dia, wa ma kana ahadu usulihi harfa illatin, pada salah satu daripada asal kalimatnya itu memiliki haraf illah. Apa haraf illah? Wahiyal waw wal ya wal alif, semua tahu kan. Wa tusamma, dinamakan huruful mad wal lim, dan juga dinamakan juga haraf muqtaliyah bila dipanggil huruf mad ataupun huruf lim. Ini semua yang kita mengaji dalam tajwid. Wal alifu hina izin takunu munqalibatan an wawin aw ya'in, dan alif itu pada ketika dipanggil masalah illah ini terkadang bertukar daripada apa, daripada waw ataupun daripada ya. Boleh faham kan kita sebut qala. Qala alif di situ asal daripada mana? Waw. Boleh? Ba'a. Asal alif daripada itu asal daripada mana? Yabi'u. Apa dia? Daripada ya. Alif itu bertukar daripada apa? Ya. Dia faham? Anwa'uhu sab'atun. Jenis dia ada berapa? Tujuh. Okey. Awal yang pertama, al-mu'tal fa. Senang ya. Haraf illah yang di mana berada pada fa kalimah. Contoh dia, yuqal lahu misal. Semua tahu? Boleh dipanggil gelaran dia misal. Kenapa orang dipanggil misal? Limumasalatihi as-sahiha fi ihtimali al-harakah. Kenapa dipanggil misal? Kerana samanya. Mumasalah tu maksudnya berdia, kerana samanya ia dengan haraf sahih. Apa maksud haraf sahih? Selain daripada haraf mutalah, fi ihtimali al-harakah, pada penerimaan, pada harakat. Boleh ya? Amal waw. Okay, ambil yang satu. Adapun waw, jikalau ia terletak di pada mana? Di awal kalimah ataupun fa kalimah. Apa yang berlaku? Fatuhzafu minal fi'lil mudari' allazi ala yaf'ilu bikasril 'ain. Kata dia, fatuhzafu, maka akan dihazafkan waw apabila kita nak menjadikan dia itu menjadi fi'il mudari'. Boleh faham? Allazi ala yaf'ilu, di atas wazan yaf'ilu dengan dikasrahkan 'ain. Boleh? Contoh apa dia? Nak bagi faham? Ha. Wasala tu haraf apa tu? Tu apa dia? Contoh apa dia? Misal, betul tak? Misal. Okey, macam mana nak jadi mudhari' dia? Wasala yasilu. Adakah yasilu? Ah, yang macam yasilu. Buangkan apa? Wow. Jadikan dengan ya. Yasilu. Nampak? Yasilu, yaf'ilu. Boleh faham? Wa min masdarihi allazi ala fi'latin. Dan daripada masdarnya itu allazi ala fi'latin, di atas wazan fi'lah bikasril fa, dengan dikasrahkan fa. Okey, wasala dia punya mudhari' dia yasilu, betul tak? Dia punya masdar dia bunyi macam mana? Fi'lah. Macam mana? Bukan wasalah, fi'lah. Silah. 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 Jadi dia panggil wasala yasilu silah, silatul rahim yang kita sebut tu. Boleh faham? Okey, boleh nampak? Kemudian dia kata, وَتُسَلَّمُ فِي سَائِرِ تَصَارِفِهِ, dan dibiarkan wujud pada sekalian tasrif-tasrif yang lain. Ini maksud tusallam. Okey, boleh? تَقُولُ, maka kamu contoh. وَعَدَى, ah, وَعَدَى, contoh daripada kata nampak? Misal, kerana ada haraf ilah di situ, wa, dan diletakkan pada mana? Wal kalimah, itu fa kalimah. وَعَدَى, mudhari' namanya, يَعِدُ, masdar dia, عِدَى. Wa'adan, oh, wa'adan pun boleh. Boleh nampak? Fahuwa wa'idun, isim apa ni? Fa'in. Wazalika maw'udun, isim maf'ul. Wal amru i'id. Wal nahyu la ta'id. Nah, ini dia panggil wazan-wazan fa'il apa? Amar dan nahi. Itu tak kalah fa'il itu dimasukkan haraf nahi. Baik. Wa kazalika wa miq, wa miqa yamiqu miqatan. Apa maksud dia? Wa miqa maksudnya suka, cinta. Boleh? Wa miqa, ha, yani sama macam tadi. Ya miqu, buangkan waw, jadi ya miqu. Maksudnya miqatan. Boleh? Fa iza uzilat kasratu ma ba'daha u'idat wawul mahzufatu nahu lam yu'an. Okay, dia kata jikalau dihazafkan, uzilat maksudnya apa? Dibuang ataupun dihazafkan kasratu ma ba'daha, kasrah selepas apa? Selepas apa dia? Selepas waw tadi. Kasrah selepas apa? Selepas waw.
U'idat waw al-mahzufah, maka wajib didatangkan semula waw yang kita buang tadi. Contoh apa dia? Tengok tu. Lam yu'adu. Ha. Okay. Asal dia apa dia? Ya'idu tu tak? Kalau mabni apa? Mabni maklum. Ya'idu kan? Tapi kalau ini mabni lil-majhul, apa maksud dia kat situ? Ha. Dibuangkan kasrah dia. Asalnya ain tu bahagian bawah. Tapi kita panggil apa? Kita barihkan atas ain tu. Boleh faham? Maka mesti balikkan semula ataupun datangkan semula waw tu tadi. Jadi nak baca macam mana? Yu'adu. Boleh faham? Boleh nampak? Itu maksud apa dia? Dibuangkan kasrah selepasnya. Boleh? Okey. Kemudian dia kata watasbutu fi yaf'alu bil fathi. Ah, apa maksud dia? Akan sabit waw yang menjadi harf illah pada apa? Pada contoh misal itu tadi, pada wazan apa? Yaf'alu dengan disebutkan fathah ain. Yaf'alu. Contoh apa dia? Ya, contoh wajila. Wajila apa maksud wajila? Takut. Wajila. Dia punya mudarat dia macam mana? Yajilu ke? Yaujalu. Ah, tu kena faham baik-baik tu. Wajila dia jadi macam mana? Yaujalu. Tadi macam mana? Wasala jadi? Yasilu. Tapi kalau wajila bagi bawah dia punya ain dia tu, jadi macam mana? Yaujalu. Okay. Wal amru dan juga amarnya minhu daripada kalam itu bunyi macam mana? Ijal. Ijal. Asal dia iujal. Sebab apa dia tukar jadi ya? Ha, sebab apa dia tukar jadi ya daripada sebetulnya wow? Susah sebut. Ha? Susah sebut. Ha, susah sebut. Ataupun kita panggil huruf illah yang sesuai dengan harif haraf kasrah dia? Ya. Ya. Ijal. Boleh? Itu dia kata qulibat wau ya'an lisukuniha, kerana dia itu adalah baris apa? Baris sukun. Wan kisari ma qablaha, kerana baris bawahnya apa yang sebelum ya, sebelum ma, sebelum wau tu tadi. Boleh? Maksudnya dia nak samakan dengan baris kasrah sebelum daripada apa? Wau ataupun sebelum daripada ya tu tadi. Boleh? Fa in dhamma ma qablaha, dan jikalau didhammahkan apa yang sebelumnya, iaitu sebelum harf illah tu tadi, maka ba'adatil waw, maka akan kembalilah waw itu semula. Maka kamu kata fataku, contohnya ya zaidu ijal, kan macam mana tu? Tulfazu bil wawi wa tuktabu bil ya. Kita baca ijal ke ujal? Bukan ujal. Satu dia kata tulfazu bil waw, kita lafazkan dengan waw wa tuktabu bil ya, tapi kita kekalkan tulisan dengan apa? Dengan ya. Macam mana tu? Yujan. Ha? Wallah alam, kiraan ada kot. Tapi memang sebutan macam tu. So ya zaidu yujan. Yujan. Macam kalau kiraan ada perkataan syai'ah, ada satu kiraan macam syui. Eh tu ni ha, tu tabah tu ada main lasyazah raf ada. Dalam nanti kita akan belajar ba'a yabi'un, kan. Kan kita sebut yabi'un dengan baris bawah kan. Cuma ada diriwayatkan daripada lurah-lurah, kita ada boleh baca dua ataupun tiga. Boleh baca yabi'un tu satu. Satu lagi yabi'u, dia panggil apa? Baris kasrah itu di, maksudnya baris yang kita baca di antara kasrah dengan dhamma. Ya biu waktu dia biu. Bani tamim lah kot. Bani tamim. Satu lagi kan bayi tu ni. Ha. Dia dalam satu kata biu. Ha, biu. Ha, dia di antara. Ha. Memang ada kat situ. Bani tamim. Bani tamim. Belas-belas ni bani tamim. Khalid. Okey, boleh tak? Okay, itu yang disebut kat sini. Okey, sama lagi. Ha, kita dah sampai muka surat 93 ni. Dah habis sampai misal ni lah dia kata. Wa tasbutu aidan fi yaf'ulu bidham, dan juga sabit waw itu juga pada apa? Pada wazan yaf'ulu bidham, dengan wazan apa? Yaf'ulu, iaitu ditomahkan ain. Contoh apa dia? Wajuha yaujahu. Ha, dia macam yajuhu lah. Yaujuhu.
Okey boleh? Amar dia bunyi macam mana? Ujuh. Boleh kan? Dengar kan? Ujuh. Wan nahyu nahi dia bunyi macam mana? La taujuh. Ha, apa maksud? Wajuha. Wajuha mulia. Maksud mulia. Ha, satu isi faedah. Wajihan. Ha, isi faedah bunyi macam mana? Wajihan. Apa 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 yang surah apa ayat apa Nabi Nabi Isa wajihan apa dia punya tu lah apa ni kan ke boleh dia macam macam tadi wajuha maksudnya mulia bukan maksud wajah lah bukan maksud wajah mulia wajuha yaujuhu uju la taujuh boleh itu kena hafal sebutannya. Okey, lagi wa huzifatil wawu min yata'u. Eh, macam mana ni? Tapi dihazafkan waw daripada contoh kalimat daripada yata'u. Apa dia asal dia? Wa ta'a. Kan? Tapi jadi macam mana? Yata'u. Sedangkan sepatutnya apa dia? Ha. Yata'u. Sepatutnya yata'u. Tapi dia bagi jawabannya ya ta'u. Boleh? Ya dan ya sa'u. Asalnya apa? Wasa'a. Tapi dia sebut ya sa'u. Boleh? Wa yad'u. Asalnya wad'a. Okey. Wa yaqa'u. Wa yad'u. Wa yahabu. Li'annaha fil asli yaf'ilu bil kasri. Fa futihatil 'ain li harfil halqi ba'da hazfil fa. Dia kata kenapa masih dikekalkan apa dia maksudnya dibuangkan waw kerana asalnya adalah membunyi yaf'ilu boleh maksudnya ain dia itu bagi bawah fa futihat ain maka difathahkan ain kerana haraf halqi selepas dihazafkan fa sebab dihazafkan apa dihazafkan fa ki okay. Apa maksud ya ta'u ya ta'u maksudnya memijak boleh ya sa'un maksudnya apa dia? Meluas. Meluas. Yadu'un. Apa maksudnya yadu'un? Meletakkan. Yaqa'un. Ha? Maksudnya yaqa'un. Waqa'a. Yaqa'un. Berlaku. Yada'un. Yada'un apa dia? Angin. Pisah. Ha? Pisah. Wada'. Pisah. Oh, pisah. Yahabu. Hibah. Apa maksudnya hibah? Memberi. Memberi hadiah. Ustaz pening lah nak berkaitan-kaitan ni. Ha, mudah baca kamus sebiji dia akan bagi. Ha, kamus kalau kita biasa kalimat wasa'a dia akan jadi takkan jadi yausimu takkan jumpa. Kan kita kena biasakan kamus insya-Allah boleh membantu kita pada banyak-banyak perkara. Ni cuma dia nak bagi kaedah tu takrib. Ha, boleh faham? Ha. Yang sebab ni yang sa'u mudhari. Ya mudhari. Sebab apa masalah kita? Ustaz, macam mana nak tahu asal kalimat dia tu yaf'ilu beribu? Ha tu masalah. Kita Melayu kan. Ke mana nak tahu asal? Jawapan saya dah ambil rujuk kamus. Dia kena rujuk kamus. Sebab kita jumpa mati dia akan bagi murid bunyi macam mana. Ha itu dia akan membantukan kita menyebabkan kita tak perlu hafal benda ni yang terlampau. Cuma kita tahu dia bagi teoretikal dan juga dia punya apa? Dia punya kita sebutkan sebagai konsep umum pada perubahan kalimat tu saja. Boleh ya? Okay, itu yang senang dia. Okay, kemudian dia kata wa huzifat min yazaru kan asalnya wazara tapi dia punya apa? Yazaru. Likaunihi bimakna yada'a. Apa maksud yazaru? Yada. Maksudnya apa dia? Wada'a. Maksud meninggalkan. Itu maksud dia? Yazaru. Dibuangkan daripada apa? Dibuangkan daripada waw itu dan dijadikan sebagai fi'il mudhari. Mudhari. Boleh? Okey. Maksudnya seterusnya. Wa amatu. Okey. Madiya yada'u wa yazaru. Apa maksud amatu? Apa maksud amatu? Mereka ni mematikan. Siapa yang mematikan? Ulama-ulama ni mematikan. Maksudnya tidak menggunakan madi daripada perkataan yada'u dengan yazaru. Maksudnya, kalau kamu tengok dalam penggunaan orang Arab, kamu takkan jumpa perkataan daripada wada'a.
penggunaan fi'il madhi dia wada'a, takkan jumpa dalam penggunaan wara. Dan juga penggunaan apa? Wazara dalam bentuk madhi, takkan jumpa. Tapi kamus ada. Boleh faham? Sebab tu dia masuk amatu. Maksud mereka mematikan fi'il madhi daripada perkataan apa? Yada'u dengan yazaru. Boleh faham? Kemudian dia kata wahazful fa'i dalilun ala annahu wawiyun. Tapi hazafnya fa kalimah itu dalil, maksudnya petunjuk bahawa annahu wawiyun, iaitu haraf illah yang ada di hadapannya itu adalah waw kalimah ataupun waw yang daripada apa? Daripada fi'il misal. Boleh faham? Boleh apa? Okay, settle. Wa ammal ya, ambil angin sikit ni. Baru lepas misal. Baru misal wawi. Nah, dia ada lagi misal ya'i. Oh, misal. Dia baru misal. Saya lagi ada lagi ajwaf. Yang di tengah pula ada hukum lain lagi. Naqis, ada hukum lain lagi. Okey, pala. Tapi dia pengimbang ni teknik ketika buat level sekarang ni banyak terjuk kamu dulu. Ha. Okay, ini bab muktal ni adalah teori pada dalam yang kita tuju pada kamu lah. Ya, rumus. Nanti dalam yang apa? Dalam bila kita baca Syafiah tu, lagi peding. Dia kata asal sebenarnya bukan macam ni, asal dia lain. Kufi kata asal ni lain, Basih kata asal ni lain. Itu teknikal perubahan dia tu. Kufi kata teknikal lain, Basih kata teknikal lain. Lagi mampu ni. Itu teknikal. Tapi basic kita nak faham, ambil ujung kamus dulu. Maksudnya madi dia punya macam ni, apa mudarat dia punya macam ni, masdar dia punya macam tu. Apa yang itu pun dah cukup lah. Biasanya kalau peringkat macam saya ni, kata ni kamu yang paling terbaik sangat ni untuk belajar ni, hak ni Marbawi lah pun. Marbawi boleh? Boleh untuk dia ni? Ya, untuk dia punya orang ni lah. Kalau lantan tu, kalau dah pandai yang orang ni pun ambil arah-arah. Mana pun tak tahu lagi. Arah-arah macam pening juga lah. Ambil Marbawi dulu lah. So kita dah belajar sorah lah. Kita dah tahu sikit-sikit kan dia punya asal kalimat tu. Boleh? Penat betul tu. Yang masuk ya'i pula. Sebab tu nama ilat lah. Haa, tu ilat. Sebab tu ilat. Sebab tu mengimak apa sorof ni diajarkan selepas apa? Selepas belajar nahu. Budak kalau belajar sorof ni first dia pening tu je kata ya'i kalimat ya apa ha tu. Kerana susahnya sorof tu situ. Kalau kita tengok kitab-kitab yang dikawal oleh kitab si Bawai, dia akan mula dengan kitab baru, Nahulu. Lakang butak sorof. Sebab tu dalam Alfiah ni kita belajar Nahulu dulu, betul-betul sorof. Tashil, Imam apa, Ibn Malik, Nahulu, betul-betul sorof. Kecuali dalam apa? Apa? Irtishaf. Irtishaf Ibn Jinni. Ibn Jinni, sorof dulu. Orang kata, sebab bukan butak sorof ni. Sebab kitab aku bukan untuk budak-budak baru belajar. Dia kata, kata aku untuk orang lama. Sebab tu dia tak salah dulu. Dan kalau kita lain, dia akan pulang dalam bunyi. Masuk salah ni. Kalau akademik kuras ni, goror dulu. Sekali-sekali. Dia pecah dengan Pak Khalid. Tapi tak apa, tak, kita biasakan dulu tadi kita akan ulang balik. Jangan risau. Kan? Dia akan ulang balik. Kan itu kita jumpa, ulang balik. Kali, supaya aku kukuhkan balik. Jadi kita pelalu dulu. Pelalu dulu biar nampak. Pada kali paling kurang nampak dah gambaran umum. Kita belajar apa dalam surah ni. Kan? Jadi kalimat ada tiga. Susah ni dia nak tengok kamus tu. Bila masalah ni lah. Tahu dia tak boleh kerja. Ha, mutal ni susah. Memang susah. Memang tak jumpa. Kalau yang lain tu senang boleh cari kamus. Ini memang tak jumpa. Kalau tak tahu. Sarannya memang tak boleh cari. Tak boleh cari. Yang tak jumpa. Tak jumpa. Macam pendapatan apa tu. Apa yang biasa. Apa nama tu. Yang
biasa juga lah yang kita guna hari-hari kadang tu. Takwa misalnya kan. Bah. Mana nak cari takwa? Kita tahu takwa dia mana? Mana tadi kita kena jumpa? Tak mana ni pun kata. Jumpa. Kita kena jumpa kat wah tu kan. Itu pun susah pun. Memang payah cari tak kena bila jumpa. Ada pun kadang-kadang orang yang tak biasa pun. Ba'a pun dia cari. Dia cari ba' alif. Takkan jumpa ba' alif. Dia kena cari ba' asal dia. Ba' ya ain. Kena cari ba' ya ain. Jadi kalau orang yang first level, sebab tu kalau nak tahu cara kamus untuk level tu, dia kena ada kebaran kalian. Maksudnya dia kena, dia tahu soraf secara umum, dia kena tahu lah kebaran kalian. Oh kalau ba' okay. Cuba cari dulu. Budak blur langsung lah. Ba' alif. Tak jumpa pun. Jangan putus asa. Cuba cari ba' waw a' pula. Ada tak? Tak jumpa lagi? Ba' ya a'in. Haa tu. Dia bagi, bila dia bagi soraf, at least dia tahu kebaran kalian tu. Okay boleh? Kalau dia tak soroh langsung, memang tak akan jumpa bila pula. Dan kena putus asa dan dia minta opti sekolah. Yang tu kan? Bila putus asa. Itu bila kita tak tahu soroh lah. Sumpah dengan dia. Okay, dan asal kita ambil sikit lagi. Sekejap lagi ambil Mu'tal Ain. Mu'tal Ain ni, kita berhenti lah. Mu'tal Ain. Baik. Dia punya ni, orang beribah. Mula masuk ke bahagian cabar. Baru menurut pang lagi pun. Tapi menurut pang insyaAllah. Khalid pun tak nak sehari. Okay, sambung sikit. Wa ammal ya'u. Apa dia? Iaitu jikalau misalnya adalah apa? Hadapan huruf kalimat itu adalah apa? Ya. Fatasbutu ala kulli halin. Maka dia wajib disabitkan dalam apa dua keadaan sekalipun. Beza dengan waw. Waw tadi ada kompromi sikit. Ada ubah, ada yang tak ubah sebagainya. Nahu, contoh dia. Yamuna. Yaimunu. Yaisa. Yaiasu. Yasara. Yaisiru. Boleh? Okey. Apa maksud yamuna? Yamin. Kanan. Kanan. Maksud kanan. Berkat. Berkat. Yumna. Kan kita sebut yumna. Yumna keberkatan lah. Ya Isa la tayas postu asal ya saro mudah semua kita kena macam itu fataqulu maka kamu kata fi afala min ya'i pada contoh afala maksudnya kamu tambahkan hamzah ta'diyah di situ pada contoh ya'i apa dia ai saro yusiru isaran okey boleh madi bunyi macam tu mudhari bunyi macam tu masdar bunyi macam tu fahuwa musirun maksud musirun sifail bagi musir wazalika musarun asluhu muisarun boleh tapi ditukarkan ya kepada waw kerana apa dimudah disamakan dengan harakat apa dhammah sebelum sebab tu dia kata faqulibatil ya'u minhuma wawan ditukarkan ya daripada keduanya itu musir dan juga musarun disukuniha kerana sukunnya kalimat apa haraf ialah tu tadi wang dimami ma qablaha dan juga dhammahnya baris sebelum ya tu tadi boleh faham? Nampak tak? Kan asalnya mui sirun ataupun mui sarun tapi kita kata disebabkan ya itu sukun dijadikan sebagai apa? Tukar boleh tu kita tukarkan jadi nak tengok tukar haraf apa yang sesuai dengan dhammah yang sebelum dengan haraf apa? Wow boleh faham? Itu maksud dia pernah kata wafi ifta'ala minhuma tuqlabani ta'an apa maksudnya ini kita dah bincang itu pada jikalau ditukarkan atas wazan ifta'ala kan maka ya itu tadi akan menjadi apa dia ta waktu dughamani fi ta'i ifti'al ifta'ala maka dia akan diidghamkan maksudnya dimasukkan ke dalam ta yang ada pada wazan ifta'ala contoh dia itta'ada yatta'idu itti'adan asal dia apa dia? Apa dia wazan asal dia? Apa wazan fi'il asal dia? Ya'i apa? Ya'idu ya'idu kan? Kan ya'idu kan? Lepas tu dia punya jadi atas wazan iftara i-ta'ada i-ta'ada kan? Jadi kita panggil apa? Bila jadi i-ta'ada ta'ya tu akan jadi apa? Ta dan diidghamkan jadi apa? Itta'ala. Boleh? Yatta'idu itti'adan.
fawa muta'idun wa zaka muta'adun wa tasara yattasiru ittisaran fawa muttasirun wa zaka muttasarun. Okay, ini dia punya wazan-wazan dia lah kan, madhi mudhari' dengan masdar. Mut fahuwa muta'idun fa'il wa zalika muta'adun maf'ul. Okay, itu habis fa'il itta'ada. Contoh baru, ittasara yattasiru ittisaran fawa muttasirun wa zaka muttasarun. Madhi mudhari' masdar fa'il dengan maf'ul. Okay, lepas tu dia kata waqad yuqal, dikatakan juga ita'ada, tu asal dia kan, tapi orang Arab pun ada menyebut juga ita'ada. Ya ta'idu, tu dia fawa muta'idun wa zaka muta'adun, tu pun pernah disebutkan oleh orang Arab. Wa itasara ya tasiru fawa mutasirun, tu dia, tu juga digunakan oleh orang Arab. Wa zaka mutasarun bihi wa haza makanun mutasarun fihi. Ha, apa maksud itasara ni? Dan juga apa dia tadi? Itta'ada. Dah saya tengok, lupa. Maksudnya itta'ada maksudnya apa dia? Memberi janji. Ya tak ini. Boleh? Ittasara memudahkan. Ittasara memberi janji. Ya. Boleh? Ini maksud yang diberilah. Okey dah ni. Okey. Boleh ya? Okey, kemudian dia kata wa hukmu wadda yawaddu ka hukmi addu ya'addu wa taqulu fil amri idat ka iddat. Okay, dia kata apa dia? Masalah wadda yawaddu rujuk ke mana? Ha, dalam bab mana? Dalam bab apa dia kata? Addu ya'addu, dalam bab mana addu ya'addu? Ha, dalam mudaf, dalam muka surat 74 tadi itu. Rujuk muka surat 74. Ha, itu tunjukkan dia, dia kata dia tak mau ulang baca sendiri pada yang sebelum. Okey. Wasani al-mu'tal al-ain. Ha, ini baru masuk pada ajwaf. Oh, tadi misal kita dah bincang. Misal apa dia? Wawi dengan misal ya'i. Okey, misal wawi ada kadang-kadang dia dibuang, ada kadang-kadang disabitkan, dikekalkan. Kalau ya'i ada dibuang tak? Tak ada. Kesemua disabitkan. Jangan kita buang sesekali berkenaan dengan ya, bagi contoh misal ya'i. Boleh tak? Jadi kita dah masuk kepada ya, ajwaf. Dia tak ada ni ke? Ya, yeah, boleh? Hamzah tak ada ke? Dia tak kira harf muqtal. Harf ni. Alif. Di mana? Mana? Dia alif jenis ni. Dia masuk dalam misal lah. Dia bukan alif, dia termasuk dalam misal. Cuma alif termasuk dalam misal. Alif termasuk dalam mu'tal. Okey, tapi kita bincang sekarang ni mu'tal apa dia? Misal. Mu'tal kan ada tiga. Kalau haraf mu'tal di depan, misal, di tengah ajwaf. Kata yang akhir dia panggil naqis. Okey. So apa dia ambil waw dengan ya saja pada misal? So apa dia tak ambil alif? So alif boleh baca tak? Boleh boleh tak baring alif? Tak boleh. Tak boleh. Macam macam mana? Hamzah. Alif. Hamzah wasat tak boleh baca alif. Boleh faham? Boleh? Itu dia tak ambil. Jadi dia letakkan dapat ajwaf dengan naqis baru ada apa? Alif. Baru ada macam alif. Okey, boleh tak? Okey, sani mu'tal ain kita sambung minggu depan. Jam terus. Dia terlampau banyak dia punya pertukaran-pertukaran otak kita pun kukuk-kukuk dia tubuh membening. Pasal yang sendiri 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 tapi insyaAllah ada buku muka ni dan tadi kita macam muka
12. Sepatutnya kita tahu, kita semalam kita baca apa? 15 atau 20 buat kan? Haa, 12 line lagi. Maknanya 6 line, 6 line lah. Haa, 6 line, 6 line. Lepas tu, hari bukan, balik baca 10, 31 line. Nanti saya akan kulasa balik. Dia jangan risau sebab kita baru first dengar ni, jadi macam tak biasa lagi kan. Tapi saya akan kulasakan lagi, ulang sebut tu. Dan dapat konsep umum. Lepas tu, kita akan baca sekali lagi dalam kailan ni, insyaAllah. Lagi jelas. Dan kalau ni dia patah ke syarah? Syarah, syarah. Syarah kayaknya ada izin. Amat terbidak tu, saya kata lah, buat wirid lah. Dia cuba wirid je. Buat wirid. Kalau boleh hafal ini, insyaAllah. Dia tak menerangkan. Haa, dia tak menerangkan. Yang ini menerangkan. Tahu hafal je tak menerangkan. Haa, ya. Tak baca tu hafal je sebut. Jadi, lepas ni kita mula pula bulan 2. Bulan 2. 4 eh bulan 2 berkali. Free berkali 4 bulan 2. Itu berapa, berapa, ha? Berapa kelas? Ha, 5 pun boleh. Bulan 5? Ha, 5 bulan 2 boleh. Oh, ya. Yeah. 5 bulan 2. Eh, sempat lah, sempat lah. Tengok, tengok. Ha? Recording lah. Hehehe, semangat. Raya Cina pun tadi bulan 1. Eh, berapa bulan? Raya Cina? Cina raya. Cina raya. Cina raya. Awak Cina tanya apa? Time tu belum ni kendara. Ha? Bila apa? Tadi yang kalau kita baca Kufrawi 4 bulan 2. Kita akan baca sampai 3 minggu, 3 minggu, 6 kelas. 6 hari. 6 hari maksudnya? 6 hari, 12. 12 kelas lah. 12 kelas. 6, kita buat satu hari kan? Satu hari kan? Ha? Kita buat satu ahad. Satu ahad. Kan? Eh, tiga minggu. Lihat. Satu minggu, dua hari kan? Enam, enam, dua belas hari lah. Baik, kita cuma rehat, rehat yang hujung bulan tu rehat. Hujung rehat tu ambil lah nak balik kampung ke apa ke kan. Ha. Hanya sebulan setengah lah. Sebulan setengah. Okey. Kufrawi. Tapi Kufrawi tu insyaAllah dah mudah lah sebenarnya. Sebab kita dah ulang banyak kali lah. Ya, Europe, matan tu punya Europe. Ah, dia matan, kita Europe matan tu. Matan kita Europe. Satu-satu. Waktu tu yang kita akan tengok tu. Dia pergi domain fast. Bila domain fast ini pergi domain fast. Domain fast apa yang pergi semua. Azhari tu apa nama kitab ya?